السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أته اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمان سبنا إكم من رحمة الله سبحانه وتعالى Marilah sama-sama kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran hadrat الله. di atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Kita masih berada pada 6 ayat yang ke-275 daripada surah Al-Baqarah. Mana Allah berfirman, A'udzu billahi minasy rajim. الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا واحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وامره الى الله ومن عاد فاولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. امر مأسود، اوران اوران يعني من قبل ربا ايتو لا برديري بتول. ان كان سبرتي برديرين اوران يعني راس Dengan terhoyong-hayang kerana sentuhan syaitan itu. Yang demikian ialah disebabkan mereka mengatakan bahawa sesungguhnya berniaga itu sama sahaja seperti riba. Padahal Allah telah menghalalkan berjual beli dan mengharamkan riba. Oleh itu, sesiapa yang telah sampai kepadanya peringatan yakni larangan dari Tuhannya lalu ia berhenti dari mengambil riba, maka apa yang telah diambilnya dahulu yakni sebelum pengharamannya itu adalah menjadi haknya dan perkaranya terserahlah kepada Allah. Dan sesiapa yang mengulangi lagi perbuatan mengambil riba itu, maka itulah ahli neraka, maka ke mereka kekal di dalamnya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Beberapa perkataan yang perlu kita fahami sebelum kita melihat kepada pentafsiran ayat ini. Di mana Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimah yakuluna. Al-akl atau makan itu ialah perbuatan memasukkan sesuatu ke dalam mulut dan menelannya akan tetapi al-aklu itu juga merujuk kepada sebarang perbuatan mengambil manfaat terhadap sesuatu dan digunakan atau diambil dengan bersungguh-sungguh bermaksud apa jua kerjaan atau perbuatan mengambil manfaat terhadap sesuatu perkara atau benda yang dibuat secara serius maka itulah yang dimaksudkan dengan yakuluna di sini. Bermaksud alladziina yakulun bermaksud orang yang melakukan muamalah dengan riba dan digambarkan dengan yakul iaitu makan kerana majoriti ataupun kebanyakan hasil usaha manusia itu mata-mata ataupun kebanyakannya untuk tujuan untuk tujuan memenuhkan keperluan makanan mereka. Adapun kalimah riba dari segi bahasa ialah pertambahan dan dari segi syarak sebagaimana kata Imam Al-Alusi rahimahullah ia merujuk kepada lebihan harta iaitu lebihan harta yang tidak sepadan dengan apa yang dilakukan dalam sebarang pertukaran dalam pertukaran harta dengan harta. Adapun kalimah ya takhabbutu at-takhabbut bermaksud keadaan yang tidak stabil yang tidak seimbang yang berlaku akibat daripada kesan pukulan atau kesan sesuatu yang kuat yang menimpa seseorang maka ia akan menyebabkan dia tidak boleh berjalan tidak boleh bergerak dengan stabil semanakala perkataan almas bermaksud kegilaan seorang lelaki yang mengidap almas iaitu apabila dia mengalami penyakit gila dan bila dikaitkan dengan syaitan bermaksud apabila syaitan itu mengganggu manusia dan menjadikan dia atau mengakibatkan dia menjadi gila maka maksud ayat ini muslim-muslimat sekalian orang-orang yang bermuamalah dengan mengambil riba itu yang mempraktikkan riba dalam urusan keuangannya maka sebab ada dia yang memberi riba atau mengambil riba pada hari kiamat nanti dia tidak akan berdiri untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala melainkan keadaan berdirinya itu umpama keadaan orang yang sedang ditimpa gangguan syaitan yang menyebabkan dia seperti orang yang gila seperti orang yang sedang mengalami kerasukan akibat daripada gangguan syaitan dikatakan bahawa ini disebabkan oleh kerana di dunia dahulu dia seorang yang mempraktikkan atau yang mengambil serta memberi riba yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat ini menggambarkan kepada kita tentang keadaan yang menakutkan, yang memimbangkan tentang atau akibat daripada perbuatan mengambil riba ini. Yang sewajarnya menyebabkan setiap orang yang berakal yang membaca Al-Quran akan berusaha untuk menjauhi mana-mana urusan keuangan ataupun muamalah yang melibatkan riba ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala terdapat dua perkara yang perlu dijelaskan di sini iaitu yang pertama majoriti ahli tafsir berpandangan bahawa bentuk ataupun keadaan yang menakutkan yang akan terjadi kepada orang yang mengamalkan riba ini adalah berlaku pada hari kiamat. Tatkala mereka dibangunkan daripada kubur-kubur mereka seperti yang disebutkan sebentar tadi. Dan ini berdasarkan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga athar. Di antaranya daripada At-Tabarani, diriwayatkan daripada Auf bin Malik bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahawa faman akala riba bu'itha yawm al-qiyamah majnunan yatakhabbat atau yatakhabbat dan barang siapa yang memakan riba akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan gila dan dalam keadaan terhoyong hayang. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat ini kerana ia suatu yang tidak mustahil dari segi akal dan tidak ada yang boleh uh, menghalang kita untuk untuk berfikir seperti itu. Dan ia pastinya sebagai suatu alamah, sebagai suatu tanda yang akan diketahui dengannya pada hari kiamat nanti. Bermaksud orang-orang yang akan dilihat seperti itu, maka tahulah bahawa dosanya di dunia itu adalah kerana memakan memakan riba. Walaupun bagaimanapun terdapat pendekatan antaranya oleh Ibn Atiyah yang mengatakan bahawa umpamaan tersebut adalah merujuk kepada keadaan pemakan riba ketika di dunia iaitu ibarat seseorang yang dalam keadaan kerasukan seperti orang yang gila iaitu seseorang yang sentiasa dalam keadaan cepat dan segera dan dalam keadaan tergesa-gesa dalam apa juga kerja buatnya maka disebutkan oleh Al Imam Said Tantawi bahawa beliau mengatakan tidak ada Masalah untuk memahami ayat ini atau memahami perumpamaan tersebut merujuk kepada hal ataupun situasi orang-orang yang mengamalkan riba sama ada di dunia dan di akhirat. Kerana pemakan riba itu di dunia keadaan mereka ialah keadaan yang sentiasa dalam keadaan bimbang dan berterusan dalam kebimbangan, dalam keadaan yang keluh kesah, dalam keadaan yang pada zahirnya kelihatan tidak tidak tenang disebabkan kuasa tamak mereka untuk mengumpulkan harta dan sifat terdesaknya mereka dalam mengambil harta orang melalui jalan riba itu sentiasa dalam dalam keadaan yang berterusan kerana itu keadaan mereka itu boleh diumpamakan seperti orang yang gila iaitu gila dalam mengambil harta orang lain gila dalam tindakan mereka gila dalam perbuatan mereka sedangkan di akhirat pula seperti yang disebutkan dia dalam ayat ini mereka akan beroleh azab Allah Subhanahu wa taala di samping dibangunkan ketika hari kiamat seperti dalam keadaan orang yang gila muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala seterusnya Allah berfirman dzalika biannahum qalu innamal bai'u mithlur riba wa ahallallahu albai'a wa harrama riba ayat ini atau ayat ini menjelaskan tentang dakwaan batil datang daripada pengamal-pengamal riba yang menghalalkan riba dalam urusan mereka. Allah menyanggah apa yang mereka katakan itu. Maksud zalika yang demikian itu sama ada merujuk kepada perbuatan memakan riba atau merujuk kepada balasan yang akan ditimpakan oleh Allah disebabkan riba yang mereka ambil itu. Maka sebab dan fakturnya ialah kata-kata mereka, angan mereka, pegangan mereka sesungguhnya jual beli itu yang dihalalkan Allah taala itu sama sahaja dengan riba yang kami laksanakan dalam urusan kami. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini bermaksud bahawa golongan ini telah sampai pada satu i'tiqad, pada suatu pegangan dalam menghalalkan sesuatu yang haram. Mereka menghalalkan riba dan menjadikan riba sebagai suatu asas dan prinsip sehingga mereka menjadikan ia sama seperti jual beli. Lalu Allah menyanggah kata-kata mereka dengan berfirman, Wa ahlallahu al-bay'a wa harra Sungguhnya Allah Ta'ala itu menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Maksud, Allah menyanggah dawaan mereka yang mengkiaskan, yang me, yang membandingkan dan menyamakan antara riba dengan jual beli. Bahawa perbuatan tersebut adalah suatu kias yang fasid, perbandingan yang buruk. Dan ia bertentangan dengan apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala iaitu menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Dan perbuatan ini adalah datang daripada syaitan yang sentiasa mahukan manusia itu salah dalam melakukan atau dalam berpegang terhadap sesuatu. Maka jelaslah kepada kita bahawa betapa murkanya Allah terhadap perbuatan seseorang yang menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal kehalal dan haram itu adalah sesuatu yang ditentukan dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan di tangan kita sebagai hamba Allah untuk mengubah sebarang hukum yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menunjukkan juga bahawa tidak akan sama sesuatu yang menjadi se -sur suruhan menjadi gesaan Allah untuk kita melakukannya seperti jual beli tidak akan sama dengan sesuatu yang dilarang. Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana riba ini maka sudah pastilah ia akan menjadi suatu faktor kemurkaan Allah tak kala kita menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sesungguhnya Allah berfirman faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah barang siapa yang sampai kepadanya larangan Allah itu apa yang dijadikan peringatan kepadanya berupa larangan Allah tentang mengambil riba ia mentaati perintah tersebut ia menjauhi apa yang dilarang Allah Subhanahu wa Allah Subhanahu wa taala daripadanya maka baginya menjadi haknya apa yang telah lalu maksud apa yang telah diperolehi daripada harta riba sebelum pengharamannya maka tidaklah menjadi kesalahan baginya. Subhanahu wa ta'ala telah mengatakan, In tubtum falakum ru'usu amwalikum. Jika kamu bertaubat maka bagi kamu modal daripada harta kamu atau perniagaan kamu. Amruhu ilallah dan urusannya serahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala iaitu urusan orang yang melakukan riba ini, yang melakukan atau mempraktiskan riba ini sebelum pengharamannya. Telah dijauhkan selepas pengharamannya maka ia adalah diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah andangnya dengan sesuatu yang yang membawa kepada rahmat dan kasihan belas daripada Allah Subhanahu wa taala ini letaknya dan terbuktinya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya walaupun riba ini suatu yang sangat dimurkai tetapi bagi orang yang melakukannya sebelum pengharamannya maka ia tidak dianggap sebagai dosa oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan seperti mana firman-Nya afallahu amma salaf Allah menghapuskan apa yang telah lalu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala lihat lagi perbincangan tentang riba ini pada pertemuan yang akan datang qulu qawli hadha wastaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh